Shalom, 21 September. Judul bacaan harian Alkitab kita mengenai Amazia Raja Yehuda. Dalam 2 Tawarik 25 ayat 2. Dia melakukan apa yang benar di mata Tuhan, hanya tidak dengan segenap hati. Amazia menjadi raja di Yehuda ketika dia baru berumur 25 tahun. Dia tidak tergolong dalam kalangan raja-raja Yehuda yang paling teruk, tetapi dia juga tidak termasuk dalam kalangan yang terbaik. Komitmennya kepada Tuhan adalah setengah hati. Pertama, ketika dia bersedia untuk berperang melawan Edom, dia menyewa 100.000 orang askar dari jirannya, Israel. Kita boleh baca ini pada ayat yang ke-6. Tindakan ini menunjukkan ketiadaan imannya kepada Tuhan. Oleh itu, Tuhan mengirim seorang utusan untuk memberitahu dia untuk memberhentikan mereka. Walaupun bimbang pada mulanya tentang uang yang dia sudah bayar, Amazia taat dan menghantar askar itu pulang. Tetapi askar-askar itu menjadi sangat marah terhadap Yehuda. Mereka kembali ke tempat tinggalnya dengan marah yang menyala-nyala. Ayat 10. Di kemudian hari mereka menyerang dan menjara bandar-bandar di Yudea dari Samaria sampai ke Bet-Heron dan bahkan membunuh 3.000 orang. Sesungguhnya mereka adalah tentara upahan mata duitan yang bertindak bukan untuk Tuhan maupun untuk negara, tetapi hanya untuk uang. Satu lagi kesilapan bodoh dalam kepimpinan Amazia adalah penyembahan berhalanya selepas itu. Setelah dia memenangi pertempuran melawan orang-orang Edom, ia mendirikan para Allah Bani Seir yang dibawanya pulang sebagai allahnya. Ia sujud menyembah kepada Allah-Allah itu dan membakar korban untuk mereka. Ayat 14. Seorang nabi menegur raja, "Mengapa engkau mencari Allah sesuatu bangsa yang tidak dapat melepaskan bangsanya sendiri dari tanganmu?" Ayat 15. Raja yang marah itu mendiamkan abdi Allah itu dan mengancam untuk membunuhnya. Ayat 16. Kesilapan terakhirnya adalah pergi berperang melawan Yoas, Raja Israel. Walaupun setelah Yoas menegur akan sikap sombongnya itu, Amazia masih meneruskan niatnya untuk menyerang Israel. Dia kemudiannya ditewaskan dan kota Yerusalem diserang. Sungguh satu kekalahan yang tragik dalam pertempuran yang begitu sia-sia akibat provokasinya sendiri. Mungkinkah kita juga sedang berperang dalam pertempuran yang sia-sia akibat perbuatan kita sendiri? Apakah yang sepatutnya layak mengambil masa dan tenaga kita? Paling penting lagi, adakah kita committed sepenuhnya kepada Tuhan, atau adakah kita tidak dingin dan tidak panas seperti dalam Matius 3 ayat 16. Amin. Tuhan Yesus memberkati.